Waktu ibadah hari Sabat yang diberkati sudah tiba. Hari ini, mari kita mempelajari firman Tuhan. Dia yang menanam, Dia yang menyiram, Dia yang memberi pertumbuhan. Mari kita lihat buku 1 Korintus bab 3 ayat 6. Bab 3 ayat 6 tertulis, Aku menanam, Apolos menyiram, tetapi Tuhan yang memberi pertumbuhan. Karena itu yang penting bukanlah yang menanam atau yang menyiram, melainkan Tuhan yang memberi pertumbuhan. Baik yang menanam maupun yang menyiram adalah sama, dan masing-masing akan menerima upahnya sesuai dengan pekerjaannya sendiri. Karena kami adalah kawan sekerja Tuhan, kamu adalah ladang Tuhan, bangunan Tuhan. Melalui firman yang diberikan dalam buku 1 Korintus bab 3 ini, kita dapat memastikan peranannya sangat penting dalam Injil. Sini, Tuhan memberitahu kita melalui Alkitab bahwa Dia memberi kita peranan sebagai orang yang menanam, menyiram, dan Tuhanlah yang memberi pertumbuhan bagi semua makhluk hidup. Jika orang yang menanam tidak menanam benih ke dalam tanah, kita tidak boleh mengharapkan apa-apa pun kemudian. Haruslah ada perbuatan untuk menanam, betul? Kalau begitu, haruslah ada orang yang menyiram, yaitu menjaga apa yang ditanam. Namun, itu sahaja tidak cukup. Haruslah ada Dia yang memberi pertumbuhan. Siapakah sahaja dapat memainkan peranan ini? Tanpa kuasa Tuhan, kita tidak dapat menuai apa-apa, walaupun kita terus menanam dan menyiram. Bukan? Kita harus berdoa dan cari rahmat Tuhan yang memberi pertumbuhan, agar apa yang kita tanam dapat tumbuh dengan baik. 3.500 tahun dahulu pada zaman Musa, Tuhan juga menunjukkan prinsip ini melalui sejarah nenek moyang iman. Mari kita buka buku Keluaran bab 17. Bab 17 ayat 8 tertulis, Lalu datanglah orang Amalek dan berperang melawan orang Israel di Rafidim. Musa berkata kepada Yosua, pilihlah orang-orang bagi kita, lalu keluarlah berperang melawan orang Amalek. Besok aku akan berdiri di puncak bukit itu dengan memegang tongkat Tuhan di tanganku. Lalu Yosua melakukan seperti yang dikatakan Musa kepadanya, dan berperang melawan orang Amalek. Tetapi Musa, Harun, dan Hur telah naik ke puncak bukit. Dan terjadilah apabila Musa mengangkat tangannya, lebih kuatlah Israel. Tetapi apabila ia menurunkan tangannya, lebih kuatlah Amalek. Maka penatlah tangan Musa. Sebab itu mereka mengambil sebuah batu, diletakkanlah di bawahnya, supaya ia duduk di atasnya. Harun dan Hur menopang kedua belah tangannya, seorang di sisi yang satu, seorang di sisi yang lain, sehingga tangannya tidak bergerak sampai matahari terbenam. Demikianlah Yosua mengalahkan Amalek dan rakyatnya dengan mata pedang. Kemudian, berfirmanlah Tuhan kepada Musa, tuliskanlah semuanya ini dalam sebuah kitab sebagai tanda peringatan, dan ingatkanlah ke telinga Yosua bahwa aku akan menghapuskan sama sekali ingatan kepada Amalek dari kolong langit. Lalu Musa mendirikan sebuah mezbah dan menamainya, Tuhanlah panji-panjiku. Ia berkata, tangan di atas panji-panji Tuhan. Tuhan berperang melawan Amalek turun-temurun. Orang Israel berperang melawan orang Amalek di Rafidim. Perang itu adalah penting, tetapi sangat pelik. Sebenarnya, tentera Yosua lah yang berperang dengan pedang dan tombak terhadap orang Amalek. Namun, keputusan pertempuran diputuskan di puncak gunung. Apabila Musa mengangkat tangannya, bagaimanakah peperangan di kaki gunung? Situasi tukar menjadi baik untuk menang. Apabila Musa menurunkan tangannya kerana letih, orang Amalek menang. Perang itu betul-betul sangat ajaib. Yosua tiada pengaruh langsung dalam peperangan terhadap orang Amalek.
제로 상태였습니다. 오직 Hanya apakah kuasa yang buat umat Israel menang? 이스라엘로 하여금 승리하게끔 했습니까? 산 위에 있는 Hasil peperangan itu bergantung pada Musa yang di puncak gunung. 여하에 따라서 전쟁이 Sama ada dia mengangkat atau menurunkan tangannya. 갈리게 됐던 것입니다. 우리는 Bagi kita, itu pun sama. 눈에 보이는 Mata kita selalu hanya tertuju pada apa yang kelihatan. Kita sering menilai sama ada pekerjaan Injil rohani kita berjalan lancar atau berputus-putus berdasarkan apa yang kelihatan. Namun secara realiti, dari manakah kuasa semua itu datang? Semuanya datang daripada Tuhan. Janganlah kita lupa bahwa Tuhanlah yang mengawal segala-galanya. Sebab itulah buku 1 Korintus bab 3 tertulis bahwa orang yang menanam dan menyiram bukanlah apa-apa. Yang paling penting ialah Tuhan yang memberi pertumbuhan. Tidak kira berapa ratus kali kita menanam atau berapa ribu kali kita menyiram, tanpa takdir Dia yang memberi pertumbuhan. Kerja menanam dan menyiram adalah sia-sia. Dalam peperangan terhadap orang Amalek di Rafidim, kemenangan tidak ditentukan kerana Yosua ada ilmu pedang yang cemerlang atau strategi yang baik untuk memimpin askar. Bergantung pada Musa, sama ada dia mengangkat atau menurunkan tangan di atas gunung. Kadang-kala orang Amalek menang dan kadang-kala orang Israel menang. Bawa prinsip ini, Harun dan Hur berdiri di kedua-dua sisi Musa dan menolong dia angkat tangannya kerana tangannya letih. Kerana Musa tidak menurunkan tangannya sepanjang hari, bagaimanakah tentera Israel terhadap orang Amalek? Mereka mengalahkan semua orang Amalek. Kuasa yang menakjubkan itu datang kepada mereka. Mengapakah semua sejarah ini ditulis dalam Alkitab? Ini merupakan pengajaran. Apakah jenis ajaran yang Tuhan ingin beri kita, sehingga sejarah ini direkodkan? Apakah sebab Tuhan memberi generasi masa depan yang percaya kepada Tuhan peluang untuk mendengar ajaran ini? Bukankah untuk mengajar kita agar jangan hanya fokus pada apa yang kelihatan, tetapi selalu berdoa sungguh-sungguh kepada Tuhan yang memberi kita kekuatan dan kuasa di dunia yang tidak kelihatan? Sebab itulah penulis buku Mazmur bab 121 menulis bahwa Tuhan selalu membantu dia dalam setiap saat hidupnya agar kerajaannya menjadi makmur dan bahkan terlepas daripada tangan musuh. Mari kita lihat buku Mazmur bab 121. Buku Mazmur bab 121 tertulis, Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari mana? Tuhan, yang menjadikan langit dan bumi. Apa yang kelihatan ialah peperangan antara tentera Yosua dengan orang Amalek. Namun, kemenangan bergantung pada Musa di puncak gunung. Sama ada dia mengangkat atau menurunkan tangan. Begitu juga dengan kehidupan iman kita. Orang yang menanam dan menyiram ialah orang yang kelihatan. Namun, Tuhan yang memberi pertumbuhan melakukan kerja di dunia yang tidak kelihatan. Katakan kita menanam sesuatu yang hidup, menyiram dan membuat semua jenis persekitaran, agar ia membesar dan terpelihara. Tanpa kerja dan prinsip Tuhan yang memberi pertumbuhan, tiada makhluk hidup dapat wujud di bumi ini. Bukan? Jadi buku Mazmur tertulis, Aku melayangkan mataku kepada gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Dalam setiap saat kehidupannya, ada berpuluh-puluh ribu bantuan Tuhan yang tidak kelihatan. Itu bukan pencapaiannya sendiri.
Bagaimana dengan Raja Koresh? 어찌했습니까? Dia ingat sendiri mengalahkan musuh 전쟁에서 전부 dan mencapai semua melalui keberanian 자신의 어떤 serta 용기와 kepandaiannya. 지혜에 의해서 모든 것이 이루어진 줄로 생각했는데 그 Dalam hal memusnahkan Babel, 일에 의해서 dia juga ingat kerja sebegitu dicapai melalui keberanian dan kepandaian sendiri. 일어난 줄로 생각했는데 Kemudian, 알고 보니까 dia menyadari bahawa 선지자의 예언 Tuhan sudah meramalkannya melalui Nabi Yesaya. 이렇게 될 것이라는 것을 하나님께서 내가 Aku sendiri hendak berjalan di depanmu, memecahkan pintu musuhmu dan mematahkan palang-palang besi. Aku akan memberikan kemenangan kepadamu, supaya kamu memiliki harta benda yang terpendam dan harta kekayaan yang tersembunyi. 항상 네게 승리를 주겠단 말이죠. Sebelum Koresh dilahirkan, Nabi sudah meramalkan tentang dia sebegitu. 예언해 놓으셨고 하나님께서 Dan Tuhan membimbing kehidupan Koresh di jalan itu. 인도를 해 놓으셨습니다. Apabila Raja Koresh tidak tahu ramalan itu, dia ingat bahawa sendiri yang membuat semuanya dan hanya prihatinkan perkara fisika, seperti kepandaian dan keberanian tentera. 그 용맹함과 Namun, 그것에만 항상 마음을 dia 기울이는데 terkejut selepas membaca buku ramalan yang ditulis awal. 예언서를 보니까 깜짝 놀랐죠. 거기에 Dia betul-betul terkejut 이름까지도 kerana Tuhan bahkan menyebut nama Koresh 너무너무 di 놀랐던 sana. 것입니다. 이와 같이 Begitu juga, 하나님께서는 Tuhan sentiasa bersama dalam hidup kita. 항상 또 함께 하시고 하나님이 Dalam kehidupan yang disertai Tuhan, kita dapat selalu menang. Namun, apabila hidup kita tidak disertai Tuhan, atau hidup kita tidak berkenan dengannya, dapatkah kita berbuah meskipun ada banyak orang membantu kita di sekeliling? Kita pasti tidak dapat berbuah. Hidup kita harus dibantu oleh Tuhan. Mari kita sambung dengan buku 2 Raja-Raja bab 5. Mari kita lihat buku 2 Raja-Raja bab 5 ayat 8. Segera sesudah didengar Elisa, abdi Tuhan itu, bahawa Raja Israel mengoyakkan pakaiannya, dikirimnyalah pesan kepada Raja, bunyinya, "Mengapa engkau mengoyakkan pakaianmu? Biarlah ia datang kepadaku, supaya ia tahu bahawa ada seorang Nabi di Israel." Kemudian datanglah Naaman dengan kudanya dan keretanya, lalu berhenti di depan pintu rumah Elisa. Elisa menyuruh seorang suruhan kepadanya, mengatakan, "Pergilah mandi 7 kali dalam sungai Yordan, maka tubuhmu akan pulih kembali, sehingga engkau menjadi tahir." Naaman ialah panglima Raja Aram, tetapi dia ada penyakit kusta. Dia mendengar apa yang dikatakan orang di Israel dan datang mencari Elisa. Dia ialah panglima tentera sebuah negara, yaitu Menteri Pertahanan Negara. Itulah yang tertinggi di negara itu. Apabila ada orang yang berpangkat tinggi datang, orang akan keluar dan membongkok. Namun, Elisa hantar orang untuk menyampaikan mesejnya. Ayat 11. Tetapi pergilah Naaman dengan gusar sambil berkata, "Aku sangka bahawa setidak-tidaknya ia datang keluar dan berdiri memanggil nama Tuhannya, lalu menggerak-gerakkan tangannya di atas tempat penyakit itu, dan dengan demikian menyembuhkan penyakit kustaku. Bukankah Abana dan Papar, sungai-sungai Damsyik, lebih baik dari segala sungai di Israel? Bukankah aku dapat mandi di sana dan menjadi tahir?" Kemudian berpalinglah ia dan pergi dengan panas hati. Naaman melawat Elisa untuk rawatan penyakit kusta. Tetapi Elisa tidak melayaninya seperti yang diinginkan. Dia menyangka bahawa Elisa harus keluar dan membuat persembahan yang menakjubkan untuk merawat dia. Walaupun ada pelawat, Elisa tidak keluar, tetapi hantar seorang pesuruh untuk menyampaikan mesej. "Pergilah mandi 7 kali dalam sungai Yordan, maka tubuhmu akan pulih kembali." Jadi, dia ingin pulang ke negaranya dengan hati yang kecewa. Pada masa itu, hamba-hambanya datang dan cuba memujuk dia. Ayat 13. Tetapi pegawai-pegawainya datang mendekat serta berkata kepadanya, "Bapa, seandainya Nabi itu menyuruh perkara yang sukar kepadamu, bukankah Bapa akan melakukannya? Apalagi sekarang, ia hanya berkata kepadamu, 'Mandilah dan engkau akan menjadi tahir.'" Maka turunlah ia membenamkan dirinya 7 kali dalam sungai Yordan, sesuai dengan perkataan abdi Tuhan itu. Lalu pulihlah tubuhnya kembali seperti tubuh seorang anak, dan ia menjadi tahir.
지난날 Mari kita lihat sejarah Naaman pada masa Elisa. 나만 장군의 이 역사를 우리가 바라보게 되면 Mula-mula, 장군의 생각에는 Naaman menyangka 여기에 bahawa 뭔가 화려하고 거창하고 Elisa akan membuat upacara yang besar 집행이 dan megah dalam mata manusia. 이 병- Tiada ubat untuk penyakitnya pada masa itu. 치료약이 없을 때였습니다. 초자의 Itulah sesuatu yang tidak dapat dirawat kecuali melalui kuasa ajaib Tuhan. 역사였는데 그 선지자가 Sebab itulah, susah bagi dia untuk percaya apabila Nabi itu bercakap semudahnya. Walaupun orang yang berpangkat tinggi datang, Nabi itu tidak keluar untuk menjemput dia, tetapi hantar utusan untuk memberitahu dia, "Pergilah mandi 7 kali dalam sungai Yordan, dan tubuhmu akan dipulihkan." Jadi, Naaman berasa sakit hati. Namun, hamba-hamba yang mengikut dia berkata, "Jika Nabi itu suruh tuanku buat sesuatu yang lebih berat dan sulit, tuanku akan buat supaya disembuhkan, bukan? Apatah lagi cara yang sangat mudah. Mengapa tidak cuba?" Selepas mendengar kata-kata mereka, hati Naaman berubah. Lalu dia pergi ke sungai Yordan dan membasuh diri 7 kali. Kemudian, badannya yang ada kusta dipulihkan. Melihat sejarah ini, kita harus berfikir, siapakah yang memainkan peranan besar di dunia yang tidak kelihatan? Naaman menyangka ada beberapa upacara dan acara yang besar secara fisika. Namun, Elisa memberi arahan yang sangat mudah. Dia tidak fikir ia harus dibuat dengan cara itu. Ada sesuatu yang harus ditunjukkan dalam sejarah zaman raja-raja ini. Kita dapat pasti bahawa sumber kuasa sebenar ditemui di dunia yang tidak kelihatan, bukan di dunia yang kelihatan. Rahasia kuasa datang daripada Dia yang tidak kelihatan. Siapakah Dia? Tuhan. Dari manakah akan datang pertolonganku? Dari mana? Kita harus sentiasa ingat bahawa pertolongan datang daripada Tuhan. Mari kita lihat kembali semua perjalanan kehidupan yang kita jalani selama ini. Setiap saat, Tuhan membantu, membimbing, dan menjalankan kerjanya agar akhirnya kita dapat tiba di Sion. Tuhan telah membimbing kita semua ke dalam rahmat seperti ini pada hari ini. Kita dapat berada di sini pada hari ini, bukan kerana kita pandai memahami Alkitab dengan segera, menghindari Paskah sebaik sahaja mendengar, atau mempercayai Bapa dan Ibu Syurgawi Yerusalem baru dengan segera. Kita tidak boleh lupa, Tuhan telah memilih kita sebelum penciptaan dunia dan membimbing kita ke sini. Setiap saat, Tuhan tidak pernah mengalihkan perhatiannya daripada kita. Tuhan berkata, "Mengucap syukurlah dalam segala hal." Jadi marilah kita bersyukur dalam segala hal. Mari kita buka buku 2 Raja-Raja bab 19. Buku 2 Raja-Raja bab 19 ialah sejarah Raja Hizkia. Dan babak apabila Yehuda diserang oleh Asyur. Ayat 13. Di manakah Raja negeri Hamat dan Arpad, Raja kota Serfawaim, Raja negeri Hena, dan Iwa. Hizkia menerima surat itu dari tangan para utusan, lalu membacanya. Kemudian pergilah ia ke rumah Tuhan dan membentangkan surat itu di hadapan Tuhan. Hizkia berdoa di hadapan Tuhan dengan berkata, "Ya Tuhan, Tuhan Israel, yang bertakhta di atas kerubim, hanya Engkau sendirilah Tuhan segala kerajaan di bumi. Engkaulah yang menjadikan langit dan bumi. Senengkanlah telingamu, ya Tuhan, dan dengarlah. Bukalah matamu, ya Tuhan, dan lihatlah. Dengarlah perkataan Sanherib yang telah dikirimnya untuk mengaibkan Tuhan yang hidup. Ya Tuhan, memang raja-raja Asyur telah memusnahkan bangsa-bangsa dan negeri-negeri mereka dan menaruh para Tuhan mereka ke dalam api. Sebab mereka bukanlah Tuhan, hanya buatan tangan manusia, kayu dan batu. Sebab itu dapat dibinasakan orang. Maka sekarang, ya Tuhan, Tuhan kami, selamatkanlah kiranya kami dari tangannya, supaya segala kerajaan di bumi mengetahui bahwa hanya Engkau sendirilah Tuhan, ya Tuhan." Inilah babak Raja Hizkia menggeletar ketakutan dan berdoa kepada Tuhan.
Kerajaan Asyur ialah negara yang paling berkuasa pada masa itu. Negara yang begitu kuat sedang datang untuk menyerang kerajaan Yehuda. Dalam situasi itu, Raja Hizkia tidak dapat bergantung kepada sesiapa pun selain daripada Tuhan. Dia tidak dapat membayangkan pertahanan negara sendiri dapat menang. Dalam situasi itu, dia berdoa sungguh-sungguh kepada Tuhan. Lalu, Tuhan menjawab dia. Ayat 30. Dan orang-orang yang terluput di antara kaum Yehuda, yaitu orang-orang yang masih tertinggal, akan berakar pula ke bawah dan menghasilkan buah ke atas. Sebab dari Yerusalem akan keluar orang-orang yang tertinggal dan dari Gunung Sion orang-orang yang terluput. Dia cemburu Tuhan semesta alam akan melakukan hal ini. Sebab itu beginilah firman Tuhan mengenai Raja Asyur. Ia tidak akan masuk ke kota ini dan tidak akan menembakkan panah ke sana. Juga ia tidak akan mendatanginya dengan perisai dan tidak akan menimbun tanah menjadi tembok untuk mengepungnya. Melalui jalan dari mana ia datang, ia akan pulang. Tetapi ke kota ini, ia tidak akan masuk. Demikianlah firman Tuhan. Dan aku akan memagari kota ini untuk menyelamatkannya. Oleh karena aku dan oleh karena Daud, hambaku. Apabila kita melihat bilangan askar dan kekuatan, mustahillah kerajaan Yehuda dapat berlawan. Namun, sesuatu yang menakjubkan berlaku dalam satu malam. Ayat 35. Maka pada malam itu keluarlah malaikat Tuhan, lalu dibunuhnyalah 185,000 orang di dalam perkemahan Asyur. Keesokan harinya, pagi-pagi tampaklah semuanya bangkai orang-orang mati belaka. Itulah situasi apabila Yehuda tidak dapat menahan serangan Asyur. Dari mana-mana perspektif juga, kerajaan Yehuda lebih lemah. Namun, pada malam itu juga, tentera Syurgawi turun dan mengalahkan 185,000 orang askar Asyur. Ayat 36. Sebab itu berangkatlah Sanherib, Raja Asyur, dan pulang. Lalu tinggallah ia di Niniwe. Pada suatu kali ketika ia sujud menyembah di dalam kuil Nisroch, Tuhannya, maka Adrammelek dan Sareza, anak-anaknya, membunuh dia dengan pedang, dan mereka meloloskan diri ke tanah Ararat. Kemudian Esarhadon, anaknya, menjadi raja menggantikan dia. Dalam persekitaran luaran yang menakutkan itu, kerajaan Yehuda adalah seperti arnab kecil di depan harimau. Itulah situasi antara Yehuda dengan Asyur. Namun, Tuhan berjanji, Raja Asyur tidak akan memasuki kota ini. Dia tidak akan menembakkan panah ke kota Yerusalem. Janganlah risau. Secara fisika, kerajaan Yehuda lebih lemah dan persekitarannya tidak baik. Namun, mereka ada siapa di dunia yang tidak kelihatan? Sesungguhnya, dari manakah akan datang pertolonganku? Nenek moyang iman 66 buah buku Alkitab dibantu oleh siapa? Sehingga mereka dapat hidup dengan penuh rahmat dan terhormat pada zaman itu dan menyatakan kemuliaan Tuhan. Ada bantuan siapa di belakang? Semuanya dicapai dengan bantuan Tuhan. Itu pun sama pada zaman ini. Satu-satunya dunia yang dapat kita lihat ialah dunia fisika. Namun, selain daripada dunia fisika, dunia rohani pun wujud. Manusia ialah gabungan badan dan roh. Bukan? Malangnya, mata kita yang diberikan oleh Tuhan hanya dapat melihat badan, yaitu benda fisika. Akan tetapi, dunia fisika dan dunia rohani wujud. Hari ini, saya ingin beritahu Anda agar jangan mengehadkan penglihatan pada dunia fisika saja. Jika kita hanya melihat dunia fisika, Raja Hizkia sememangnya wajar berasa terdesak apabila nyawanya akan berakhir di bumi ini selepas diserang oleh Asyur. Namun, tentera Syurgawi di dunia yang tidak kelihatan memusnahkan 185,000 askar Asyur dalam satu malam. Apakah yang dapat kita pelajari melalui sejarah ini? Walaupun ada orang yang menanam dan menyiram di dunia fisika, Tuhan memberi pertumbuhan
dan mengendalikan benda di dunia yang tidak kelihatan. Kita harus percaya prinsip ini, bukan? Tuhan telah banyak membantu kita, walaupun kita tidak nampak. Tuhan telah membantu gereja kita pada setiap saat, mengutus orang yang baik setiap kali kita mengalami kesusahan. Dan biar kita bertindak pada masanya, agar kita dapat fokus hanya pada penginjilan dengan baik. Ada banyak penfitnah dan banyak perkara yang menghalang kita untuk bekerja demi kerajaan syurga. Tetapi kita ada bantuan Tuhan pada setiap saat. Kalian semua, jika ada kira-kira 7.500 orang, maka ada pelbagai jenis perkara akan berlaku. Namun, di lebih daripada 7.500 buah Sion di seluruh dunia, Tuhan melindungi kita daripada bencana. Biar kita menerima banyak anugerah di setiap negara, dan banyak buah baik dibaptis, serta membangunkan setiap gereja. Hari ini, kita dapat menjalani kehidupan yang sihat, makmur, dan gembira dalam Tuhan. Saya percaya bahwa kita harus banyak bersyukur atas kehidupan yang begitu diberkati. Kita harus mengucapkan terima kasih kepada siapa di sekeliling kita. Mari kita lihat satu persatu. Sudah tentu ada banyak. Bagi Yosua, dia harus bersyukur kepada Musa kerana dia mengangkat tangannya semasa peperangan melawan orang Amalek. Dia juga harus bersyukur kepada Harun dan Hur kerana mereka mengangkat tangan Musa di sisinya. Namun, siapakah yang membuat semua ini mungkin? Tuhan. Dia harus bersyukur kepadanya dulu. Banyak Sion di seluruh dunia menyembah Tuhan dengan baik dan membimbing dunia ke jalan yang benar. Meskipun dalam banyak kesukaran dan kesulitan, kalian mengambil jalan Injil ini dengan semangat Injil yang teguh. Hari ini, saya ingin memberikan kesyukuran dan kemuliaan kepada Bapa dan Ibu Syurgawi kerana membimbing kita ke jalan ini. Tiada sesiapa dapat menolong aku kecuali Tuhan. Tuhan, tolonglah aku. Apabila umat Tuhan berseru kepadanya sebegitu, Tuhan tidak pernah berpaling daripada suara orang yang mencarinya. Marilah kita pahatkan hal ini dalam hati pada hari ini. Kita harus banyak minta Tuhan supaya memberi kita kekuatan, kebijaksanaan, kebolehan, dan iman, agar kita dapat cepat memberitakan Injil ini di Samaria sampai ke hujung bumi. Biar saya tamatkan khotbah selepas membaca buku Mazmur bab 127. Buku Mazmur bab 127 ayat 1 tertulis, jikalau bukan Tuhan yang membangun rumah, bagaimana? Sia-sialah usaha orang yang membangunnya. Tidak kira ada berapa banyak orang daripada kita pergi menginjil dan menubuhkan gereja di banyak tempat. Gereja tidak kekal di tempat yang tidak disertai oleh Tuhan. Jikalau bukan Tuhan yang membangun rumah, sia-sialah usaha orang yang membangunnya. Jikalau bukan Tuhan yang mengawal kota, sia-sialah pengawal berjaga-jaga. Jikalau bukan Tuhan yang mengawal kota, meskipun ada beribu-ribu orang penjaga, itu pun adalah sia-sia. Bukankah ini bermaksud bahawa pertahanan mereka akan ditembus oleh musuh? Ayat 2. Sia-sialah kamu bangun pagi-pagi dan duduk-duduk sampai jauh malam, dan makan roti yang diperoleh dengan susah payah, sebab dia memberikannya kepada yang dicintainya pada waktu tidur. Tuhan menyedarkan kita dengan buku Mazmur bab 127 ayat 1. Jikalau bukan Tuhan yang membangun rumah, sia-sialah usaha orang yang membangunnya. Jikalau bukan Tuhan yang mengawal kota, sia-sialah pengawal berjaga-jaga. Tolong ingat ajaran ini dan pahatkannya dalam hati. Dengan demikian, kita harus menjadi anak Sion yang bersama dengan Tuhan. Sion haruslah menjadi tempat yang didiami oleh Tuhan. Kerja penginjilan haruslah dicapai bersama dengan Tuhan.
Sama ada kita pandai, pintar, atau menghafal semuanya dari buku Kejadian sampai buku Wahyu, itu tidak penting. Yang paling penting ialah Tuhan bersama dengan kita, bukan? Walaupun Yosua ada strategi dan ilmu pedang yang hebat, adakah itu penting? Jika Musa yang di puncak gunung menurunkan tangannya, itu adalah sia-sia. 100 kali berperang pun akan 100 kali kalah. Namun, apabila Musa mengangkat tangannya, situasi berubah sepenuhnya. Kemenangan tidak ditentukan di medan perang di kaki gunung. Ia sudah ditentukan di puncak gunung. Mengapa kita mengajar kita hal-hal ini? Mari kita pahatkan ajaran ini dalam hati, agar kita dapat menjadi ahli keluarga Sion, akan memberi pujian dan kemuliaan kepada Tuhan dengan betul, serta menerima banyak berkat. Sekian, terima kasih.